Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk SPRM tidak perlu rujuk saya, terus siasat dakwa PM. Kuala Lumpur, Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia tidak perlu merujuk kepada beliau jika ada laporan atau dakwaan rasuah atau salah guna kuasa membabitkan kabinetnya. Sebaliknya, Perdana Menteri berkata SPRM boleh teruskan siasatan dan melakukan pendakwaan kepada mana-mana kepimpinan yang ada ketika ini. Kalau ada kes, saya katakan jangan tanya saya, persilahkan ambil tindakan. Orang yang berkenaan terwabit rasuah dan salah guna kuasa wajib digugurkan, barulah negara ini selamat, katanya berucap pada sidang kemuncak anti rasuah kebangsaan 2024 di sini hari ini. NSCS dianjurkan Kementerian Sumber Manusia dan Perbadanan Pembangunan Sumber Manusia HRD COP dengan kerjasama SPRM. Yang turut hadir Menteri Sumber Manusia Steven Sim, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Sri Azalina Othman Said, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Koming dan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Zulkifli Ahmad. Anwar berkata sudah lebih setahun Kerajaan Perpaduan bawah pimpinan beliau mentadbir negara, namun tiada yang dikenakan dakwaan berkaitan rasuah mahupun salah guna kuasa. Setakat ini, walaupun kerajaan diserang dan pelbagai pertanyaan dikemukakan di dalam serta luar parlimen, tiada bukti pembabitan menteri dan timbalan menteri berkaitan rasuah dan salah guna kuasa. Beri satu bukti menteri, timbalan menteri sekarang kalau ada pertuduhan rasuah, tanya Tan Sri Azam Baki. Saya kata kalau ada kes, kita siasat dan dakwa serta badan kehakiman boleh menghukum, katanya. Anwar berkata dengan perkembangan itu beliau memberi penghormatan kepada kabinetnya yang bersih.